Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Berita pagi Sabah edisi Ahad 14 Ogos 2022 bersama-sama saya Nor Hazimah Radik. Kerajaan Negeri menerusi Jabatan Hal Ehwal Wanita Sabah Jewa menyediakan klinik bantuan guaman dalam usaha merakyatkan perkhidmatan. Pusat bantuan guaman itu menyediakan perkhidmatan bantuan guaman secara percuma kepada orang ramai khususnya wanita berkaitan kes kekeluargaan syariah, sivil dan anak negeri. Selain itu ia juga memberi khidmat nasihat guaman dan mediasi dalam perkara berkaitan undang-undang berkaitan wanita. Setakat Januari hingga Jun tahun ini, sejumlah 46 kes sedang dikendalikan Pusat Bantuan Guaman berkenaan, melibatkan 40 kes di Kota Kinabalu, Kota Belud 4 dan Sandakan 2 kes. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Datuk Syahilmi Yahya menyatakan demikian ketika berucap merasmikan program Jerayawara Jelajah Sabah daerah Putatan anjuran Majlis Penasihat Wanita Sabah (MPWS) di Putatan. Jerayawara Jelajah Sabah ini antara lain bertujuan menyebarluaskan luaskan perkhidmatan di bawah MPWS Jehua dan agensi lain. Pasar Awam Sejahtera Sempurna dijangka akan mula beroperasi sepenuhnya pada awal September ini. Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun berkata, blok bangunan pasar awam dua tingkat itu bakal menempatkan seramai 158 peniaga. Sebelum ini majlis daerah sempurna menerima jumlah permohonan menggalakkan daripada peniaga namun kelulusan dihadkan berdasarkan kapasiti meja disediakan di pasar tersebut. Apa yang menarik ialah sambutan daripada bakal penyewa yang begitu banyak. Tadi saya masuk ke dalam dan uh, terdapat 81 gerai ikan ya ikan. Tapi yang memohon 600 lebih. Jadi ini menunjukkan sambutan cukup baik. Dan ini juga cerminan bahawa permintaan tidak dapat ditampung. Datu Masidi berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan pasar awam berkenaan di Semporna. Beliau berharap peniaga akan menjaga kebersihan gurai serta kawasan sekitar dengan sebaiknya kerana ia juga bakal menjadi tumpuan pelancong. Dalam bangunan tersebut kita mempunyai uh, lot meja pasar ikan 82 uh, 82 lot so a pandai kepada 82 orang. A uh, untuk yang pasar uh, lot maj, uh, meja sayur-sayuran kita ada 64. Uh, daging ayam ada 7 lot so 7 peniaga. A uh, kedai runcit yang biasa uh, dalam 2 lot. Ketua pegawai eksekutif Majlis Daerah Sempurna, Adam Hamza memaklumkan, pasar menelan kos pembinaan sebanyak 7 juta ringgit ini siap sepenuhnya pada April lalu. Seramai 585 penerima bantuan Keluarga Malaysia BKM yang tidak mempunyai akaun bank menerima bantuan masing-masing secara tunai bagi peringkat daerah Kinabatangan. Penerima merupakan sebahagian daripada yang layak menerima bantuan berkenaan yang disalurkan kerajaan bagi golongan memerlukan. Bercakap kepada RTM di Kinabatangan, pemimpin pembangunan masyarakat Dun Lamak Abu Bakar Gafar yang mewakili timbalan Ketua Menteri Dato Sri Panglima Bung Mukhtar Radin merangkap Adun Lamak berkata pelaksanaan bantuan turun padang ini bertujuan memudahkan urusan penyerahan BKM kepada penerima tersebut sekaligus menyantuni penduduk luar bandar. Program turun padang ini adalah satu Program yang sangat baik yang memudahkan kepada penerima, penerima B40 di mana mereka kebanyakan ataupun ramai, masih ramai yang tidak mempunyai uh, akaun. Dan ini menyukarkan mereka untuk datang ke pekan yang bampiran. Saya fikir tanpa kerjasama yang baik, yang erat di antara semua yang terlibat ini, uh, program ini tidak dapat berjalan dengan lancar. Tapi Alhamdulillah, kerjasama mereka yang baik, program ini dapat berjalan dengan lancar. rasa kakak bersuka, senang hati sebab menerima bantuan keluarga Malaysia dan berterima kasih juga dengan kerajaan. Kami tetap mendapatkan bantuan keluarga Malaysia. Saya ingin merekamkan ucapan ribuan terima kasih kepada kerajaan kita yang begitu bersusah payah untuk memastikan ahli-ahli ataupun masyarakat yang belum menerima, terutama sekali warga-warga emas. Jadi saya amat berbangga dan mengucapkan ribuan terima kasih. Semangat patriotisme terus disemarakkan menerusi kembara merdeka keluarga Malaysia mengelilingi 25 buah daerah di Sabah. Pembantu Menteri Belia dan Sukan Andi Muhammad Suryadi Bandi berkata, keamanan yang dinikmati ketika ini adalah hasil perjuangan tokoh kemerdekaan negara terdahulu justru rakyat diminta untuk menzahirkan rasa cinta kepada negara dengan mengibarkan jalur gemilang di kediaman maupun primis selain mendalami perjuangan tokoh kemerdekaan negara jadi kita haraplah ya seluruh uh, rakyat Sabah ya Tawau khususnya untuk menyahut uh, seruan ini dalam sama-sama kita apa uh, menyambut uh, bulan kebangsaan Beliau berkata demikian selepas melancarkan Kembara Merdeka Keluarga Malaysia dan kempen kibarkan Jalur Gemilang peringkat daerah Tawau di perkarangan Majlis Perbandaran Tawau. Dalam pada itu, Andi Muhammad Suryadi yang juga adun Tanjung Batu mengalu-alukan penduduk di daerah ini menyertai pertandingan jalur gemilang terpanjang sepanjang bulan kebangsaan. Seramai 50 peserta dari 11 buah agensi kerajaan sehingga di 43 checkpoint melibatkan penjelajahan sejauh 2,150 km di seluruh Sabah. Ibu bapa dan pemimpin di peringkat kampung digesa tidak menyorokkan maklumat sekiranya anak ahli keluarga maupun penduduk kampung terlibat dalam aktiviti penyalahgunaan dadah. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Isnin Aliasni berkata, ia penting bagi memelihara keselamatan dan kesejahteraan masyarakat setempat selain membendung kegiatan itu yang boleh mengakibatkan jenayah lain seperti kes pecah rumah dan kes keganasan. Kalau ada di antara ahli ataupun keluarga ataupun penduduk mereka yang terlibat dengan benda gini jangan teragak-agak, jangan sorok. Sila buat uh, report ataupun laporan kepada pihak perkuasa, kepada polis, kepada agensi yang tidak ada supaya uh, benda ini tidak berpanjangan dan kita dapat kita dapat cegah dan kita dapat atasi dengan secepat yang mungkin. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program pencegahan dadah syabu dan rokok dalam kalangan pelajar dan peranan ibu bapa kepada remaja bermasalah di Tawau. Dalam pada itu, Datu Isnin berharap program anjuran Biro Hal Ehwal Wanita Pemadam Perbandaran Tawau ini dapat membantu membasmi penagih dalam kalangan generasi muda. Ibu bapa dan guru perlu memainkan peranan masing-masing demi kecemerlangan pelajar dalam bidang akademik maupun kokurikulum. Pembantu Menteri Kewangan Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata, sebarang masalah yang berlaku perlu ditangani bersama dan bukannya menuding jari antara satu sama lain. Saya berharap agar para ibu bapa tidak menyerahkan sebulat-bulatnya untuk mendidik anak ini kepada warga pendidik. Tetapi mereka juga mempunyai peranan yang penting untuk bersama-sama pihak sekolah bagi memastikan anak yang kita hantar belajar di sini juga dapat belajar dengan penuh kesungguhan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan mesyuarat agung PIBG Kolej Tingkatan 6 di Tawau. Katanya perkembangan sasya, sosial, sosial, emosi dan pencapaian akademik anak-anak sebahagian besar adalah bergantung kepada didikan kedua ibu bapa, guru, rakan sebaya dan juga masyarakat. Belia digalak melibatkan diri dalam pelbagai program ke arah memperkasa pembangunan golongan muda. Pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Muhammad Hamsan Awang Supain berkata, langkah itu penting selaras usaha melahirkan golongan belia berkebolehan dan mampu menggalas tanggungjawab sebagai pelapis kepimpinan negara pada masa akan datang. Selain itu ia juga dapat mengeratkan hubungan silaturahim antara belia dan masyarakat sekaligus menerapkan semangat keluarga Malaysia. Gunakanlah kemudahan yang diberikan oleh kerajaan kompleks sukan ini untuk belia-belia mengadakan aktiviti-aktiviti yang sihat. Insya-Allah kita dapat melahirkan belia yang berbakti kepada negara, bangsa dan agama. Muhammad Hamsan yang juga adun Sibuga ditemui media selepas merasmikan Hari Belia Negara Peringkat Bahagian Sendakan di Kompleks Sukan Sendakan. Berdasarkan statistik pada tahun 2020, seramai 561,020 orang belia di Sendakan meliputi daerah Kinabatangan, Beluran, Telupit dan Tongot. Sementara itu, sebanyak 184 kelab belia berdaftar di Sendakan. Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Sabah bersama 29 agensi turun padang menjayakan program khidmat bakti bomba di Kampung Terian Penampang bermula Khamis lepas. Program berkenaan diisi dengan penyerahan sumbangan kewangan, barangan dan kepakaran kepada penduduk kampung. Turut diadakan baik pulih rumah anak angkat JBPM Adik Ayun Manson sekeluarga, pembaikan astaka sekolah dan kemudahan asas serta pembinaan firepoint kebombaan ini bukan semata-mata melihat kepada fungsi bomba berkenaan dengan keselamatan kebakaran saja, Tetapi kita nak supaya fungsi bomba ini dapat diturunkan sampai ke peringkat komuniti. Kerana kita lihat komuniti itu menjadi tempat pertamanya bagi menyelamatkan keadaan bencana ataupun apa-apa perkara yang melibatkan pada keselamatan. Ketua Setiausaha Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Azman Taib, ditemui pemberita selepas program berkenaan di Pinampang. Sementara itu, Ketua Pengarah JBPM, Datuk Seri Teknologis Muhammad Hamdan Wahid memberitahu, setakat ini JBPM telah memasang lebih 50 life safety appliances Lisa di seluruh Sabah. Setiap negeri dia dah kenal pasti hotspot yang dipanggil sebagai hotspot berisiko tinggi. Berisiko tinggi artinya ada kelemasan melebihi 5 mangsa di tempat yang sama dalam tiga tahun. Dan kita pun telah pun mencipta satu inovasi. Inovasi ini kita panggil sebagai LISA, Life Safety Appliances untuk orang kelemasan. Kita pacak di tempat hotspot dan dikenal pasti hotspot berisiko tinggi. Hadir sama pengarah JBPM Sabah Abdul Razak Muda. Beralih kepada perkembangan semasa COVID-19, angka jangkitan baharu menurun kepada 328 kes malam, penyusutan 26 kes berbanding Jumaat lalu. Menerusi kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Masih Dimanjun, Manjun, meskipun terdapat penurunan kadar penularan kekal membimbangkan dengan peningkatan kadar kepositifan iaitu 13.95% daripada 2,560 sampel yang diperolehi. Sebanyak 324 kes baharu dalam kategori 1 dan 2 serta masing-masing 2 kes dalam kategori 3 dan kategori 4. Seterusnya ikuti statistik terkini kes baharu mengikut daerah di Sabah. Perkembangan dari Sabah berakhir di sini, keluarga Malaysia kekal patuh SOP kita jaga kita. Saya Nur Hajimah Radik, Assalamualaikum dan salam hormat.